Bab Isra' dan Mi'raj ni duk dengar lama dah. Bukan baru, lama dah. Setuju ke tak? Lama dah. Betul? Yang hidup 50 tahun, paling kurang 35 tahun dah duk dengar Isra' Mi'raj. Surah Merah tiap-tiap tahun, tiap-tiap tahun buat. Mau surau tak buat, pihak surau tak buat ceramah Surah Merah. Dia ingat, oi, buat program lah, dek, banyak. Simbah buat apa? Tak buat kuliah, dia ingat. Buat, dia tak main. Ni bukan orang lain, zon anggrek ni. Zon anggrek ni. Ha? Tuan-tuan pasal telinga, malam ni dia nak tutup rapat-rapat. Nak bulan dan sangat? Ha, tunggu. Saya nak bagi rapat malam ni. Saya belum lima, saya balik. Tak tahu bila nak main pula. Tuan-tuan punya masa, eh? Pihak surau tak buat majlis, dia suruh buat. Tak ada masalah. Bila buat, hang tak main. Tu yang mengurusi duk merayu tadi. Tuan-tuan diminta adilah. Nah, tiap-tiap malam kita ada kuliah. Mainlah. Pasal apa dia suruh main? Pasal tak main. Saya nak tanya tuan-tuan, ni qaryah masjid mana ni? Masjid baru Imam Nawawi tu. Aman je ya, belah mana? Ha. Surau kan masjid? Surau lagi. Bawah surau At-Taqwa ni, bawah surau At-Taqwa ni lah. Bawah jajahan surau At-Taqwa ni, ada berapa buah rumah? Anggap pak tu eh? Lebih bawah jajahan kita lah. Ha, 5 tu lebih kurang lah, kita pun 5 tu lah, lebih-lebih tu halal orang lah. 500 tolak bukan Islam tinggal apa? Wih, banyak orang Melayu ni, orang Islam je 400. Sebuah rumah kita nak baca purata apa? 3 4 kali 3 apa? 1200. Setuju saya kata tu. Ni bukan saya kata, tuan-tuan kata. 1200 orang, orang Islam di bawah surau At-Taqwa ni, anak qaryah. Subuh dah buang. Soalan ni subuh dah buang. Ada dosa. Dosa amat mana? 200 orang. 40 orang. Subuh 40 orang. Anak qaryah ada apa? 1200. Subuh ada berapa orang? 40 orang. Alhamdulillah ke inna lillah. Ha? Hey. Orang anggrek. Alhamdulillah ke inna lillah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Lohok ada apa wasaf? Tentang duk tunduk apa? Bangun. Tadi kemah sangat. Lohok ada apa orang? Ha? Satu sah. Tinggal 20 orang. Alhamdulillah ke inna lillah. Asar ada apa orang? Lebih kurang sama. Maghrib ramai, Isya ramai. Tuan-tuan nak suruh ceramah apa lagi tuan-tuan? Nak ajak orang mai ke rumah Allah ni, kita nak buat ceramah apa lagi? Tuan-tuan cua habak mai kata ya, nak buat ceramah apa lagi? Tiap-tiap tahun Ma'al Hijrah buat, Maulidur Rasul buat, Isra' Mi'raj buat, Ihya Ramadan buat, apa nama Nuzul Quran buat, mai pula Ayah Haji buat. Tapi orang tuan-tuan mai depan sikit, bagi tang pintu tu kawan-kawan kita baru masuk, mai depan sikit. Ha, siapa tak ubah tempat duduk meninggal dalam masa 2 hari, mai depan sikit. Nak suruh buat ceramah apa lagi tuan-tuan? Orang sini bagus tak keterang. Habak suruh ubah, ubah. Bagus tuan-tuan ni, bagus. Allah ada tempat lain tu dia, Allah. Dia melekat berapa pungkok dagang uhur. Suruh ubah pun tak mau ni masalah ni. Ni karaoke lah. Makna orang sini ni taat. Nampak muka pun tahu je takut ke bini, bini seorang belakang ni kan. Alhamdulillah.
taat pada yang satu. Bagus ya? Ni kita nak buat lagu mana tuan-tuan? Saya nak tanya tuan-tuan, kita nak buat lagu mana? Sebab tu nak ajak orang mai surau masjid ni, tak payah duduk buat ceramah dah. Suruh malaikat peribai mayat atas kubur tu. Ha, ketat. Duk umut, duk ajak, duk umut, duk ajak, suruh mai. Tak main-main. Isra' Mi'raj tiap-tiap tahun. Masuk bulan Ramadan, tazkirah Ramadan tiap-tiap malam. Tiap-tiap malam. Tazkirah Ramadan tiap-tiap malam. Panggil ustaz, mai ceramah. Mai sambut nuzulul Quran. Yang buta Quran, duk buta tentulah. Tak ada perubahan. Tuan-tuan, saya nak abang kat tuan-tuan. Kita nak masuk syurga ni maklum-maklum, bukan kerana sambut, tetapi kerana penghayatan dan pengamalan. Mau takat duk sambut ni, wallahu a'lam lah, nak kata lebih takut tak masuk syurga lagi kot. Dan penghayatan dan pengamalan. Malam ni saya nak cakap juga tentang Isra Mi'raj, tapi mungkin agak berbeza sikit. Boleh tak? Dalam masa lebih kurang sejam, sejam lima minit, kita ulang. Jadi kita balik. Kan? Saya pun tak cadang nak lena sini. Saya nak main kerap boleh syarat bagi jadi menantu orang sini. Saya balik tiap-tiap bulan. Boleh buat? Boleh buat kira kot. Kan tuan-tuan tak mau ambil saya jadi menantu. Tuan-tuan, kita nak hayati Isra' Mi'raj ni. Kenapa yang Allah Ta'ala buat Isra' Mi'raj? Yang tu ya. Malam ni kita upah-upah tu ya. Apa hikmahnya Allah Ta'ala lakukan Isra' dan Mi'raj kepada baginda sallallahu alaihi wasallam? Ha, kenapa? Apa? Ni kata dalam bahasa orang putih kita tak tahu lah. Nah, significant. Tuan kot dia ambil guna tu. Untuk apa tuan-tuan? Kita nak tanya hikmah. Saya nak bagi dua yang malam ni. Ulama ulah ada lima, saya nak bagi dua ya. Sebab kalau kita bagi lima, saya biasa ulah benda ni lima benda. Mula ceramah lepas maghrib, berhenti duha begitu. Saya tak mau benda tu berulang malam ni. Kita nak ambil lah sejam, sejam lebih ya. Apa hikmah Allah Ta'ala buat Isra' dan Mi'raj? Dr. Sa'id Ramadan Buti Al-Shahid rahimahullahu ta'ala dia sebut, bila benda yang berlaku kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, jangan duk tanya kenapa dan untuk apa, tetapi perkataan yang paling sesuai untuk digunakan adalah apa hikmah. Apa hikmah? Tuan-tuan tanya, ustaz, ustaz, nak tanya ustaz. Ya, siapa Nabi, pak dia ni, belum dia meninggal, pak dia, apa sebelum dia lahir, pak dia meninggal. Lepas tu mak dia meninggal, lepas tu Tok Wan dia meninggal, lepas tu pak. Jangan tanya apa siapa, kena tanya apa hikmah baginda dilahirkan sebagai anak yatim. Hikmah. Sama lah kita nak cakap bahawa Isra' Mi'raj, apa hikmah yang Allah Ta'ala jadikan Isra' dan Mi'raj kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jangan tanya apa siapa. Malam ni poin yang pertama, boleh hati pun jadi lah. Ha, nak lena-lena. Ada benda boleh buat balik lah. Cengih ustaz malam ni. Bukan cengih. Tahun 2023. Dua masjid dah, speaker terbakar. Permulaan yang baik. Baru ni duk pergi ceramah, duk cerah-cerah-cerah. Kata speaker ni nak mampus dengan aku dah. Hang nak panggil ceramah, hang ejah dia cakap-cakap. Saya kata, eh saya tak boleh cakap ni mic tak ni. Hari kita bawa Zat, bagi mic ke dia. Dia masuk dalam tu, dia duduk pulas. Ada satu surau. Sambil duduk teh speaker. Saya kata aku tak nak tengok lagi orang teh speaker lah aku ni. Selalu kita ada dengar kan, cuan pembesar suara 1, 2, 3 ni dah. Dah lah mic beli kat Shopee.
Dia tanya, mic ni beli ke mana? Ni tak jauh ni, kita beli kat Shopee. Ni China. Mic beli kat Shopee. Ha, saya kata, tunggu tak lagi. Berkedekut sangat. Malam tu saya bagi pang-pang dan setengah jam kot. Sengak. Saya tanya, Ustaz. Mana tak bunyi lah, saya kata. Ada teh speaker lagu tu. Teruk, oh tuan-tuan. Ni kira okey ni. Saya boleh bagi markah 85/100 lah. Nak pergi 100% tak boleh. Tuan-tuan tengok tu speaker ada besar mana. Sekejap orang juri akan tiket saya pula. Pemarkahan yang tidak sesuai. Saya bagi markah A lah 85. Kan? Tak kena bagi 100 tak kira tempat yang speaker betul besar tak boleh lah. 85 okey lah. Mulut sejengkel seorang dengar okey lah. Ni ada tuan-tuan, mic ni kena talk kan ni. Tu pun tak dengar, kena kulum 3 kali kepala mikrofon tu baru nak keluar suara. Mana kira sangat. Tuan-tuan, malam ni saya nak ulas dua ya. Hikmah Allah SWT.